Maka penolakan kepada dasar ini tidak mempunyai dalil yang kukuh. Sebab itu di datangan sini di antara dalil-dalil qat'i definitif yang menunjukkan eksistensi Sang Pencipta ialah alam semesta ini. Sebab itu datangkan di permulaan pepatah ataupun kata-kata orang-orang Badui. Dia mengatakan kotoran unta al-ba'ar yadullu 'ala al-barid 'ala al-ba'ir. Kotoran unta, mana najis unta itu menunjukkan adanya unta. Sebab tu dengan adanya najis unta itu menunjukkan bahawa ni adanya unta. Kalau di padang pasir kita berjalan, kita nampak ada tai-tai unta. Maka tumpukan-tumpukan tai tersebut adalah menunjukkan kepada kita bahawa ada di situ telah berjalan di situ seekor unta. Dan ini menunjukkan kepada kita bahawa pepatah itu adalah satu perkara yang kita lihat memang benar apa yang dikatakan oleh orang-orang Badui. Jadi penolakan kepada pencipta itu satu perkara yang sebenarnya tak boleh kita katakan sebagai dasar, kerana dia menolak sesuatu yang sepatutnya kita mempercayai, kita beriman kepadanya. Jadi dengan itu, sebab tu apabila didatangkan dalam firman Allah SWT yang telah disebutkan tadi, afillahi syak, adakah kepada Allah, di dalam kita beriman kepada Allah, kesangsian? Sebenarnya tidak ada. Sebab itu kita kata perkara ini melakukan kepercayaan yang dipercayai oleh orang-orang etis dan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Maka itu adalah satu perkara yang kita lihat yang sebenarnya tak terfikir kepada kita bahawa boleh terjadi. Nah, bagaimana iblis boleh menggoda manusia semua untuk beriman kepada tidak ada pencipta di sini. Jadi kalau kita lihat pada dasar, mereka tak ada dalil untuk mengatakan tak ada pencipta. Jadi sebab tu apabila didatangkan tadi, di antara dalil definitif yang menunjukkan eksistensi Sang Pencipta ini ialah alam semesta. Dan kita lihat apa yang ada di alam semesta ini, kita tahu bahawa sesungguhnya adanya alam semesta ini menunjukkan adanya pencipta. Ini adalah satu perkara yang sebenarnya orang yang mempunyai akal yang minima, kita kata akal yang mendasar, tahu bahawa itu adalah satu perkara yang sebenarnya tidak boleh dibantah. Dan orang-orang etis ini membantah pernyataan ini disebabkan mereka meyakini atas perkara yang sebaliknya. Jadi hujah mereka tidak boleh beriman kepada apa yang dikatakan kepada mereka adalah tidak mempunyai kekuatan dasar yang kuat. Jadi mereka berpendapat dalam hal ini kalian bergantung terhadap sesuatu yang nyata, padahal prinsip itulah kami mengkritik keyakinan kalian. Maka kami tegaskan bagaimana sesuatu yang diciptanya ada pencipta, maka produk yang diciptakan oleh Sang Pencipta itu pasti memiliki bahan baku untuk membentuk produk tersebut. Misalnya bahan baku kayu untuk membentuk pintu, atau bahan baku besi untuk membentuk kapak. Mereka pun lalu menyatakan dalil yang kalian gunakan untuk menetapkan Sang Pencipta berkonsekuensi bahawa alam ini adalah qadim, telah ada sejak dahulu. Maka kami menjawab, kami tidak perlu menetapkan bahan baku, bahkan kami katakan bahawa Sang Pencipta mampu menciptakan segala sesuatu yang baru tanpa ada contoh sebelumnya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala adalah pencipta yang tidak memerlukan kepada apa contoh yang terdahulu. Sebab tu dalam nama Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala, di antara namanya Badi'us Samawati wal Ard,
pencipta kepada langit dan bumi, yang menciptakan tidak ada sebelumnya penciptaan seperti itu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dinamakan Badi'us Samawati wal Ard, yang memulakan penciptaan langit dan bumi. Kerana penciptaan langit dan bumi ini tidak ada sebelum ini penciptaannya, maka dengan itu menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kekuasaannya mencipta makhluk-makhluk ini dengan tidak ada terlebih dahulu penciptaan tersebut. Seperti bentuk lemari sebenarnya tidak mempunyai bahan baku utama, namun bentuknya bisa membentuk. Di sini didatangkan contoh bahawa berkenaan hujah mereka perlu pada bahan baku tidak semestinya dengan ada bahan baku. Kerana kadang-kadang kalau penciptaan tersebut dilakukan dengan inovasi, dengan apa yang sesuatu pencipta, seseorang itu menciptakan, misalnya almari, mereka menciptakan dengan cara yang berbeza daripada yang sebelumnya. Jadi kita lihat dasar ini juga menunjukkan bahawa apa yang mereka katakan itu tidak juga benar. Kita sambung kepada golongan tabaiyin atau penganut faham naturalis. Silakan. Talbis iblis terhadap tabain atau penganut faham naturalistis. Ibnul Jauzi berkata, tak kala iblis melihat minimnya orang yang menyepakati dirinya dalam mengingkari keberadaan pencipta, kerana akal memang memberi kesaksian bahawa sesuatu yang diciptakan itu pastilah ada yang menciptakannya. Iblis menyatakan, tidak ada sesuatu pun yang diciptakan kecuali dari gabungan 4 unsur alam. Ini menunjukkan bahawasanya keempat unsur alam itulah yang telah menciptakannya. Untuk menjawab pernyataan tersebut, kami tegaskan bahawa gabungan 4 unsur alam tersebut menunjukkan keberadaannya, bukan menunjukkan bahawa 4 unsur itulah yang menciptakan. Kemudian telah terbukti bahawa unsur-unsur itu tak akan berfungsi kecuali jika bergabung dan bercampur, dan yang demikian menyalahi tabiatnya. Kenyataan itu menunjukkan bahawa unsur-unsur tersebut ditundukkan atau diatur oleh Sang Pencipta. Terlebih lagi, mereka itu membenarkan bahawa setiap unsur itu bukan makhluk hidup, tidak mengetahui, juga tidak mempunyai kemampuan apa-apa. Dimaklumi bersama bahawa satu aktivitas yang teratur dan tertata apik niscaya tidak akan bisa terjadi melainkan berasal dari Yang Maha Mengetahui dan Maha Bijaksana. Sebab bagaimana sesuatu yang tidak mengetahui serta tidak memiliki kemampuan akan bisa berbuat sesuatu? Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Talbis iblis juga kepada golongan tabaiyin atau penganut fahaman naturalistik atau naturalistis. Ibnul Jauzi rahimahullah berkata, tatkala iblis melihat minimnya orang-orang yang menyepakati dirinya dalam mengingkari keberadaan pencipta, apabila dia dapati bahawa golongan apabila dia punya talbisat tipu daya dia untuk menyesatkan orang supaya tidak beriman adanya pencipta, tidak berjaya. Lalu didatangkan satu lagi talbis. Talbisnya dia mengatakan tidak ada sesuatu pun yang dicipta kecuali dari gabungan 4 unsur alam. Ini menunjukkan bahawasanya keempat unsur alam itulah yang telah menciptakannya. Jadi mereka datangkan lagi syubhat lagi bahawa semua makhluk, semua ciptaan-ciptaan ini yang jadikannya adalah dia berunsur daripada 4 unsur alam ini. Jadi beliau rahimahullah mengatakan, untuk menjawab pertanyaan tersebut,
Kami tegaskan bahawa gabungan 4 unsur alam tersebut menunjukkan keberadaannya, bukan menunjukkan bahawa 4 unsur itulah yang menciptakannya. Kemudian telah terbukti bahawa unsur-unsur itu tak akan berfungsi kecuali jika bergabung dan bercampur, dan yang demikian menyalahi tabiatnya. Kenyataan itu menunjukkan bahawa unsur-unsur tersebut ditundukkan atau diatur oleh Sang Pencipta. Jadi kita lihat, bagaimanapun kita akan lihat bahawa kalau apa yang dikatakan sebagai pentingnya unsur-unsur itu tersebut, tapi dia bukanlah menunjukkan dia yang itu yang menciptakan. Terlebih lagi mereka membenarkan bahawa setiap unsur itu bukan makhluk hidup, tidak mengetahui juga tidak mempunyai kemampuan apa-apa. Dimaklumi bahawa suatu aktivitas yang teratur dan tertata epik niscaya tidak akan bisa terjadi melainkan berasal dari yang maha mengetahui dan bijaksana. Jadi kita lihat, penciptaan tak akan berlaku sebenarnya melainkan dengan pengaturan Allah Subhanahu Wa Taala yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Sebab bagaimana yang sesuatu yang tidak mengetahui serta tidak memiliki kemampuan akan bisa berbuat sesuatu. Itu dasar yang kita boleh tertolak juga dengan apa yang difahami oleh golongan naturalistik, semua atas kefahaman mereka yang batil. Mereka mengatakan bahawa terciptanya itu dengan 4 unsur. Itu adalah juga terbatan dengan dakwaan, dan kita mengetahui itu adalah juga talbisat iblis yang perlu kita jaga. 4 unsur alam tu apa? 4 unsur alam mereka kata bahawa api, air, tanah, angin. Maka mereka mengatakan gitu. Perkara ini telah diterangkan mungkin daripada sudut penciptaan apa yang berlaku misalnya daripada kehidupan kita, kita sakit sebagainya. Jadi daripada situ mungkin Ibn Qayyim ada menceritakan juga berkenaan dengan kesan-kesan itu terhadap diri seseorang, tapi bukan menunjukkan dia mencipta. Nah, teruskan. Talbis iblis terhadap orang-orang yang mengingkari hari kebangkitan. Ibnul Jauzi berkata, iblis membuat tipu daya terhadap mayoritas manusia sehingga mereka mengingkari adanya hari kebangkitan dan menganggap bahawa dihidupkannya manusia kembali setelah jasadnya hancur lebur ialah suatu hal yang mustahil terjadi. Iblis memberi 2 syubhat kepada mereka. Pertama, iblis memperlihatkan kepada akal mereka ihwal lemahnya unsur yang akan digunakan untuk menghidupkan manusia kembali, yakni tanah, unsur inti penciptaannya. Kedua, bercampurnya bahagian-bahagian pembentuk tubuh manusia yang telah tercerai-berai di dalam tanah. Mereka juga mengutarakan argumentasi, kadang hewan memangsa hewan yang lain, lalu bagaimana dia bisa dihidupkan kembali? Al-Quran mengabarkan subhat iblis dan yang terjerat olehnya. Mengenai subhat pertama, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa izaman wa izaman annakum mukhrajun hayhata lima tu'adun. Adakah dia menjanjikan kepada kamu bahawa apabila kamu telah mati dan menjadi tanah dan tulang belulang, sesungguhnya kamu akan dikeluarkan dari kuburmu? Jauh-jauh sekali dari kebenaran apa yang diancamkan kepada kamu. Quran Surah Al-Mu'minin ayat ke-35 hingga 36. Dan mengenai subhat kedua, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa qalu a'iza dolalna fil ardi a'inna lafi khalqin jadid.
bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Dan mereka berkata, apakah apabila kami telah lenyap, hancur di dalam tanah, kami akan berada dalam ciptaan yang baru? Bahkan mereka mengingkari pertemuan dengan Rabb-nya. Quran Surah As-Sajadah ayat ke-10. Ini adalah keyakinan mayoritas orang Arab jahiliyah. Di antara mereka ada yang mengutarakan, Rasul mengabarkan kepada kita bahawa kita akan kembali hidup. Bagaimana mungkin jasad yang usang dan hancur akan kembali hidup? Yang lainnya, yakni Abul Ala Al-Ma'ari berkata, hidup, kemudian mati, kemudian dibangkitkan kembali. Itu hanyalah dongeng belaka. Wahai Ummu Ammar, jawapan subhat pertama, lemahnya unsur yang akan digunakan untuk menghidupkan manusia pada kali kedua, iaitu tanah. Subhat tersebut dibantah dengan unsur yang digunakan untuk menciptakan manusia pertama kali, iaitu air mani yang kemudian menjadi segumpal darah hingga ia menjadi segumpal daging. Di samping itu, nenek moyang manusia sendiri, Nabi Adam alaihi salam, berasal dari tanah. Yang patut dijadikan catatan ialah tidaklah Allah Subhanahu wa taala menciptakan sesuatu yang bagus kecuali dari unsur yang rendah. Allah menciptakan manusia dari air mani, menciptakan burung merak dari telur yang rosak, menciptakan pohon yang hijau dari biji yang busuk. Seharusnya yang diperhatikan adalah kekuatan secara kemampuan Sang Pencipta, bukan lemahnya unsur yang digunakan untuk mencipta sesuatu. Maka dengan melihat kepada kemahakuasaan Pencipta, akan terjawablah subhat kedua yang mengiringi subhat pertama ini. Jawapan subhat kedua, kita sudah memperlihatkan contoh menyatunya kembali sesuatu yang tercerai-berai. Butiran-butiran emas yang berserakan di daratan. Apabila diberi sedikit air raksa, niscaya serpihan-serpihan emas itu akan menyatu meskipun telah berserakan. Lantas, bagaimana dengan kuasa ilahi yang di antara kemampuannya adalah diciptakannya sesuatu bukan dari sesuatu yang lain? Seandainya kita mampu mengubah tanah menjadi bentuk manusia, niscaya dia tidak akan terwujud dengan sempurna. Kerana manusia itu hidup menurut nyawanya, bukan menurut badannya yang terbentuk kurus, gemuk dan dari kecil menjadi besar. Apapun bentuknya, dia tetap menjadi manusia asal punya nyawa. Salah satu hujah, bukti paling menakjubkan yang menunjukkan adanya hari kebangkitan adalah Allah Subhanahu wa taala telah menampakkan melalui tangan para nabinya sesuatu yang lebih besar daripada kebangkitan, iaitu tongkat Nabi Musa yang dapat berubah menjadi ular hidup, keluarnya unta dari batu besar, serta Allah memperlihatkan hakikat kebangkitan melalui tangan Nabi Isa alaihi salam yang sanggup menghidupkan orang mati, menyembuhkan orang yang buta sejak lahir dan orang yang berpenyakit kusta dengan izin Allah. Kita lihat di antara perkara yang juga bermakna Iblis menggunakan atau melakukan talbis ni lagi kepada orang-orang supaya mengingkari bahawa ada hari kebangkitan. Ibn Jauzi mengatakan Iblis membuat tipu daya terhadap majoriti manusia sehingga mereka mengingkari adanya hari kebangkitan dan menganggap dihidupkannya manusia kembali setelah jasad hancur lebur ialah suatu hal yang mustahil terjadi. Iblis mendatangkan dua syubhat. Syubhat yang pertama didatangkan memperlihatkan bahawa akal mereka ihwal lemahnya unsur yang akan digunakan untuk menghidupkan manusia kembali, yakni tanah unsur inti penciptaannya. Kedua, bercampurnya bahagian pembentuk tubuh manusia yang telah bercerai-berai di dalam tanah. Jadi mereka juga mengutarakan argumentasi kadang haiwan memangsa haiwan yang lain. Lalu bagaimana dia bisa dihidupkan kembali? Jadi hujah ataupun syubhat, kita katakan syubhat bukan hujah kerana dia bukan hujah.
Dia bukan berdasar dalil-dalil yang kukuh, tapi dia adalah syubhat-syubhat yang cuba membawa manusia itu keliru dan sebagainya. Jadi syubhat yang pertama mereka, Allah SWT berfirman, aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman in annakum mukhrajun hayhata hayhata lima tu'adun. Adakah dia menjanjikan kepada kamu bahawa apabila kamu telah mati dan menjadikan tanah dan tulang belulang, sesungguhnya kamu akan dikeluarkan dari kuburmu jauh-jauh sekali dari kebenaran apa yang diancamkan kepada kamu. Jadi kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan apa syubhat-syubhat yang mereka utarakan. Dan mengenai syubhat kedua, Allah SWT berfirman, wa qalu a idza dhalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Dan mereka berkata, apakah apabila kami telah lenyap, hancur di dalam tanah, kami akan berada dalam ciptaan yang baru. Bahkan mereka mengingkari pertemuan dengan Rabb-Nya. Jadi syubhat-syubhat apa yang diutarakan oleh iblis itu adalah dipercayai oleh kebanyakan manusia. Sebab tu orang-orang Arab jahiliah mereka hadapi masalah ni. Apabila diberitahu bahawa mereka akan dibangkitkan dan sebagainya, kebanyakan mereka tidak beriman, sehingga mereka deklimasi apa namanya, mereka membacakan dalam syair-syair mereka tentang pengingkaran mereka terhadap hari kebangkitan. Di antaranya mereka kata, Rasul mengkhabarkan kepada kita bahawa kita akan kembali hidup. Bagaimana mungkin jasad yang usang dan hancur akan kembali hidup? Mereka menghujah. Mereka melihat dari sudut akal. Jadi mereka daripada sudut akal, tak masuk akal mereka faham. Jadi dengan ketidak masuk akal daripada fahaman mereka menolak langsung kepercayaan khabaran Allah SWT tentang hari kebangkitan. Yang lainnya seperti apa yang dikatakan oleh Abul Ala Al-Ma'arri. Katanya, hidup kemudian mati, kemudian dibangkitkan kembali, itu hanyalah dongeng belaka, wahai Ummu Amr. Jadi mereka juga mempersendakan apa dakwaan-dakwaan Nabi SAW kepada mereka. Jadi apa yang iblis cuba berikan kepada manusia, terutama golongan Arab jahiliah pada masa itu, supaya tidak beriman pada adanya hari kebangkitan. Sedangkan hari kebangkitan itu banyak diterapkan dalam ayat-ayat di surah-surah yang diturunkan dalam surah Makkiyah. Banyak ditekankan tentang khabar-khabar berkenaan dengan hari kebangkitan. Jadi dengan itu, jawapan syubhat pertama, lemahnya unsur yang akan digunakan untuk menghidupkan manusia pada kali kedua, iaitu tanah. Syubhat tersebut dibantah dengan unsur yang digunakan untuk menciptakan manusia pertama kali, iaitu air mani yang kemudian menjadi segumpal darah sehingga menjadi segumpal daging. Jadi didatangkan hujah yang agak mudah bagaimana manusia itu sendiri telah diciptakan, iaitu daripada setitis air mani, air yang remeh, yang orang gelikan sebagainya. Di situ menunjukkan bahawa bukan dilihat daripada unsur lemah saja. Dengan juga didatangkan dengan bagaimana Nabi Adam AS berasal daripada tanah. Yang patut dijadikan catatan ialah tidaklah Allah menciptakan sesuatu yang bagus kecuali dari unsur yang rendah. Allah SWT menciptakan manusia dari air mani, menciptakan burung merak dari telur yang busuk, menciptakan pohon yang hijau dari biji yang busuk.
Seharusnya yang diperhatikan adalah kekuatan serta kemampuan sang pencipta. Itu yang paling penting. Kita tak boleh tengok pada dari mana dia cipta, bagaimana dia terjadi. Tidak. Siapa yang menciptanya? Allah. Kalau Allah yang mencipta, kita tahu Allah mampu melakukan semua sesuatu perkara. Jadi kemampuan Allah Subhanahu Wa Taala kita utamakan. Dengan itu kepercayaan kita kepada apa yang dikhabarkan oleh Allah, terus kita beriman kerana datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia datang ke sini. Yang diperhatikan adalah kekuatan serta kemampuan sang pencipta, bukan lemahnya unsur yang digunakan untuk mencipta sesuatu. Daripada misalnya air mani sebagainya, bukan itu. Kita lihat dasar kita punya perbincangan bukan situ. Tapi apabila kita bincangkan bahawa itulah Allah SWT menciptanya, Allah SWT yang menjadikannya, maka kita tahu kalau Allah menjadikan, semua apa-apa benda boleh berlaku. Jawapan syubhat kedua pula, kita sudah memperlihatkan contoh menyatukan kembali suatu yang tercerai-berai. Mereka yang hujah, benda dah bercerai-berai, macam mana boleh bersatu? Mereka mengatakan bahawa jasad manusia yang telah berpecah, telah bercerai-berai, bagaimana boleh bersatu? Jadi kita lihat, kalau Allah Subhanahu Wa Taala hendak menyatukan, kita kalau kita lihat daripada apa yang berlaku, misalnya seperti contoh yang didatangkan adalah butiran-butiran emas yang berserakan di daratan. Apabila diberikan sedikit air raksa, nescaya seperihan emas itu akan menyatu meskipun telah berserakan. Jadi kalau orang buat menggali emas, pergi pada lombong emas dan sebagainya, mereka kumpulkan, mereka dapat emas berserakan, tapi mereka apabila mencampakkan air sebagainya, hilang apa debu-debu yang lain dan terkumpul benda tersebut. Jadi dengan itu menunjukkan bahawa boleh terjadi, terutama kalau Allah SWT menghendaki, maka sudah pastilah boleh berlaku. Jadi seandainya kita mampu mengubah tanah menjadi bentuk manusia, nescaya tidak akan terwujud dengan sempurna, kerana manusia itu hidup menurut nyawanya. Bukan menurut badan yang berbentuk kurus, gemuk, dan kecil dan besar. Apapun bentuknya, dia tetap manusia asal punya nyawa dia. Jadi kalau dia ada nyawa, sudah tentu dia akan disebabkan nyawa tersebut, dia apa bentuk dia sekali tak kisah. Salah satu hujahnya paling menakjubkan yang menunjukkan padanya hari kebangkitan adalah Allah yang menampakkan melalui datangnya para Nabi. Dari para Nabi alaihissalam, mereka telah datangkan mukjizat yang menunjukkan kekuasaan Allah SWT. Seperti Allah SWT mendatangkan pada Nabi Musa alaihissalam tongkat yang pada rasanya bukan makhluk yang bernyawa, dijadikan lepas tu ular yang bergerak, yang membaham semua ular-ular yang lain. Jadi menunjukkan kepada kita bahawa apa yang Allah SWT hendaki akan berlaku, walaupun mustahil bagi akal kita, tapi tetap akan berlaku. Dan seperti juga apabila Allah Subhanahu Wa Taala mengeluarkan unta daripada batu besar, serta Allah memperlihatkan hakikat kebangkitan melalui tangan Nabi Isa alaihissalam yang sanggup menghidupkan orang mati, menyembuhkan orang yang buta sejak lahir, dan orang yang berpenyakit kusta dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita lihat, telah ada contoh-contoh daripada makhluknya, hamba-hambanya, yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa, Maha melakukan sesuatu yang Allah Subhanahu Wa Taala boleh membangkitkan sesuatu dengan tanpa ada alasan yang boleh ditolak oleh sesiapa pun. Jadi dengan ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala, kalaulah kita lihat kepada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala pencipta yang Maha berkuasa, maka tidak kita menghairankan
akan janji-janji Allah tentang hari kebangkitan. Nah, terus kita pergi pada awal mulanya penyembahan berhala. Awal mula penyembahan berhala. Iblis memperdaya orang-orang yang sejatinya telah menyaksikan kemahakuasaan Sang Pencipta Allah Azza wa Jalla dan menghalangi mereka dengan dua syubhat yang telah kami sebutkan di atas, sehingga mereka pun ragu terhadap hari kebangkitan. Di antara mereka ada yang mengatakan, wala irruditu ila rabbila ajidanna khairam minha munqalaba. Dan sekiranya aku dikembalikan kepada Rabbku, pasti aku akan mendapat tempat kembali yang lebih baik daripada ini. Quran Surah Al-Kahfi ayat ke-36. Al-Ash bin Wa'il mengatakan, la utayanna malau wa walada, pasti aku akan diberi harta dan anak. Quran Surah Maryam ayat ke-77. Mereka mengatakan demikian lantaran kebimbangan peribadi dan terpedaya hati mereka oleh iblis dalam hal itu, sehingga mereka berkata, jika benar ada hari kebangkitan, niscaya kami akan baik-baik saja, kerana Allah yang sudah memberikan kenikmatan harta kepada kami di dunia tentu tidak akan menghalangi kami darinya di akhirat. Ibnul Jauzi berkata, ini adalah kekeliruan, kerana bukan tidak mungkin kenikmatan yang diberikan kepada mereka justru merupakan istidraj atau hukuman. Kerana boleh jadi seorang manusia mengekang anaknya namun membebaskan budaknya dalam geliman syahwat. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Rasulillah. Awal mula penyembahan berhala. Iblis memperdayakan orang-orang yang sejati telah menyaksikan kemahakuasaan Sang Pencipta Allah Azza wa Jal dan menghalangi mereka dengan dua syubhat yang telah kami sebutkan di atas, sehingga mereka pun ragu terhadap hari kebangkitan. Di antara mereka ada yang mengatakan, wala irruditu ila rabbi la ajidanna khairam minha munqalaba, dan sekiranya aku dikembalikan kepada Rabbku, pasti aku akan mendapat tempat kembali yang lebih baik dari ini. Al-As bin Wa'il mengatakan, la utayanna malan wa walada, pasti aku akan diberikan harta dan anak. Mereka mengatakan demikian lantaran kebimbangan pribadi dan terperdayanya hati mereka oleh iblis dalam hal itu, sehingga mereka berkata, jika benar ada hari kebangkitan, nescaya kami akan baik-baik sahaja, kerana Allah yang sudah memberikan kenikmatan harta kepada kami di dunia ini, di dunia tentu tidak akan menghalangi kami daripadanya di akhirat. Jadi mereka meyakini bahawa Allah SWT dah berikan mereka kebaikan di dunia, mereka akan diberi pula di akhirat. Jadi Ibn Jauzi mengatakan ini adalah kekeliruan, kerana apa yang mereka yakinkan ini sebenarnya tidak betul. Kerana bukan tidak mungkin kenikmatan diberikan kepada mereka, justru merupakan istidraj ataupun hukuman. Kerana boleh jadi manusia mengekang anaknya namun membebaskan budaknya dalam gelimang syahwat, yang menunjukkan bahawa ini adalah mungkin daripada istidraj. Sebab tu seseorang kalau kita lihat tak boleh merasakan dia dalam kebaikan, maka dia rasa aman dan tidak takut daripada makar Allah Subhanahu Wa Taala, daripada tipu daya yang akan berlaku daripada perbuatan tersebut. Jadi dengan ini menunjukkan kepada kita bahawa kita tak bolehlah merasakan perkara tersebut, kerana ia akan membawa kita kepada keyakinan yang batil juga. Nah, kita akan pergi pada talbis iblis terhadap penganut reinkarnasi. Silakan.
Talbis iblis terhadap penganut reinkarnasi. Ibnul Jauzi berkata, iblis telah menipu banyak orang sehingga mereka percaya reinkarnasi dan bahawa roh orang yang baik usai keluar dari raganya akan masuk ke tubuh orang yang baik pula, lalu akan merasa tenang di sana. Sedangkan roh orang jahat sesudah keluar dari raganya akan masuk ke tubuh orang yang jahat pula, sehingga akan menanggung beban kesulitan. Keyakinan ini sebenarnya telah muncul pada zaman Fir'aun, musuh Nabi Musa alaihi salam. Abul Qasim Al-Balqi berkata bahawa para penganut keyakinan reinkarnasi ketika melihat penderitaan yang dialami anak-anak kecil, binatang buas dan haiwan ternak, mereka memandang mustahil kalau penderitaan itu akan ditimpakan terhadap orang lain sebagai ujian, atau orang lain itu dijadikan sebagai penggantinya, atau maknanya hal itu tidak lebih dari sekadar bahawa penderitaan tersebut adalah milik peribadi. Maka itulah mereka berkesimpulan bahawa konsekuensi demikian terjadi lantaran dosa yang telah lalu sebelum kondisi akhir tersebut. Saya berkata, lihatlah tipu daya yang dilancarkan iblis pada mereka yang tidak bersandar kepada dalil, argumentasi ilmiah sedikit pun. Dari Abul Hasan Ali bin Nazim, salah seorang ahli kalam, dia menuturkan bahawa suatu ketika ada seorang syekh Syiah Imamiyah yang bernama Abu Bakar Al-Falas datang ke Baghdad. Sang syekh kemudian menceritakan bahawa dia pernah bertemu dengan penganut Syiah yang percaya dengan reinkarnasi. Syekh bercerita, aku melihat ada seekor kucing di hadapan orang itu. Dia mengelus kucing tersebut dan mengusap-usap di antara dua mata haiwan ini. Kemudian aku melihat kucing tadi mengeluarkan air mata seperti kucing pada umumnya sewaktu diperlakukan demikian. Namun herannya, si penganut Syiah tersebut menangis sekencang-kencangnya. Maka aku bertanya kepadanya, kenapa kamu menangis? Dia menjawab, celaka kamu. Tidakkah kamu melihat bahawa kucing ini menangis setiap kali aku mengelus tubuhnya? Inilah reinkarnasi ibuku. Sungguh aku sama sekali tidak ragu. Ia berlingan air mata kerana melihatku bersedih. Syekh melanjutkan kisahnya. Penganut Syiah itu pun mengajak bicara kucing tersebut seperti berbicara dengan orang yang mengerti pembicaraannya. Adapun kucing itu hanya mengiong sesekali. Kemudian aku bertanya kepadanya, apakah kucing ini mengerti apa yang kamu bicarakan? Dia menjawab, ya. Aku kembali bertanya, apakah kamu juga mengerti erti ngiongannya? Dia lalu menjawab, tidak. Maka aku mengatakan kepadanya, berarti kamu adalah orang yang dimasuki roh lain, sedangkan kucing itu adalah seorang manusia. Bismillahirrahmanirrahim ala Rasulillah. Daripada talbis iblis terhadap penganut reinkarnasi. Mereka yang meyakini adanya reinkarnasi ini juga adalah sebahagian daripada golongan Syiah. Jadi dengan kepercayaan ini, kita tahu bahawa kepercayaan ini kepercayaan batil kerana tidak bersumberkan dalil. Kerana dalil yang jelas telah memberitahu kita bahawa selepas kematian seseorang itu berpindah daripada alam dunia terus pergi kepada alam barzakh. Jadi dengan pemindahan tersebut, itu adalah satu perkara yang jelas pasti dibuktikan daripada dalil-dalil seperti dalil sunnah Nabi SAW. Jadi menunjukkan kepada kita bahawa kepercayaan reinkarnasi ini adalah kepercayaan yang batil. Ibnul Jauzi berkata, iblis telah menipu banyak orang sehingga mereka percaya kepada reinkarnasi. Dan kepercayaan ini juga dilihat datanglah kepada orang mengatakan kepada seseorang dengan kepercayaan mereka karma sebagainya. Ini karma ni, perkataan karma adalah menunjukkan orang ini ada sedikit kepercayaan terhadap reinkarnasi. Kerana dasar itu dengan mengatakan karma itu, sebenarnya kita katakan tidak ada sebenarnya karma yang dikatakan tadi. Kerana apabila seorang melakukan sesuatu
sama ada baik atau buruk, maka kita tahu dasar syarak adalah menerangkan tentang kama tadinu tudan. Sebagaimana kamu lakukan kepada orang, begitu kamu akan dilakukan. Jadi oleh kerana orang tu melakukan kejahatan, dan kejahatan yang dia dapat bukan dari sudut karma dia misalnya, sebagaimana sekarang fitnah yang terdapat dalam masyarakat Muslim juga, mereka mula mengatakan kalimah-kalimah yang tidak sepatut dikatakan, seperti mereka katakan karma sebagainya. Jadi dengan itu elakkan daripada kita mengatakan sesuatu perkara yang menunjukkan bahawa kita mempercayai terhadap perkara reinkarnasi ini. Kerana dasar reinkarnasi tidak ada dari sudut dalil sama ada dari Quran ataupun dari sunnah. Maka kita mempercayai bahawa apabila seorang telah meninggal dunia, rohnya berpindah kepada alam barzakh dan tidak berpindah kepada orang lain. Kepercayaan bahawa roh itu berpindah kepada orang lain itu adalah satu perkara yang tidak bersumber daripada dalil sebagainya. Jadi kita lihat di sini didatangkan Iblis telah menipu banyak orang sehingga mereka percaya reinkarnasi, dan bahawa roh yang baik usai keluar dari raganya akan masuk ke tubuh orang yang baik pula lalu akan merasa tenang di sana. Sedangkan roh orang jahat sudah keluar dari raganya akan masuk ke tubuh orang yang jahat pula sehingga akan menanggung beban kesulitan. Ini di antara mereka mempunyai banyak falsafah. Misalnya ada mengatakan roh yang baik berpindah, kalau roh itu baik berpindah kepada binatang, berpindah kepada binatang yang baik ataupun pada manusia yang jahat sebagainya. Jadi kita, walau apa mereka katakan berpindah, kita kata tidak benar. Kerana dasarnya selepas kematian semua akan berpindah kepada alam barzakh, dan di sana mereka akan dihisap, akan dibawa oleh dia akan dibalaskan daripada apa yang mereka lakukan di dunia, sama ada mereka dapat kebaikan ataupun keburukan. Itu kalau kita lihat daripada sudut apabila mereka menghadapi pertanyaan-pertanyaan kubur dan sebagainya. Keyakinan ini sebenarnya telah muncul pada zaman Fir'aun, musuh Nabi Musa AS. Abu Qasim Al-Bakhi berkata bahawa para penganut keyakinan reinkarnasi, kerana kepercayaan ini banyak berlaku dalam zaman Fir'aun. Mereka meyakini bahawa jika akan reinkarnated kepada kucing dan sebagainya. Tapi itu tidak benar juga, adalah salah juga. Ketika melihat penderitaan yang dialami anak-anak kecil, binatang buas dan haiwan ternak, mereka memandang mustahil kalau penderitaan itu akan ditimpa terhadap orang lain sebagai ujian, atau orang lain itu sebagai penggantinya, atau maknanya hal itu tidak lebih dari sekadar bahawa penderitaan tersebut adalah milik pribadi. Maka itulah mereka berkesimpulan bahawa konsekuensi demikian terjadi lantaran dosa yang telah lalu sebelum kondisi akhir tersebut. Saya berkata, lihatlah tipu daya yang dilancarkan iblis kepada mereka yang tidak bersandar kepada dalil. Semua argumentasi mereka tidak mempunyai dalil. Sama ada kepercayaan nenek moyang yang berlaku pada zaman tersebut, misalnya nenek moyang zaman Fir'aun misalnya, ataupun kepercayaan yang kuno orang-orang Cina sebagai contoh. Maka kita lihat bukan daripada sudut dalil yang kukuh. Kepercayaan itu bukan daripada dalil yang kukuh, tetapi hanyalah kepercayaan daripada nenek moyang, kepercayaan daripada nenek moyang mereka. Saya berkata, lihatlah tipu daya yang dilancarkan iblis kepada mereka yang tidak bersandar kepada dalil argumentasi ilmiah sedikit pun. Dari Abu Hasan Ali bin Nazim, salah seorang ahli kalam, dia menuturkan bahawa suatu ketika ada seorang syekh Syiah Imamiyah
Dia bernama Abu Bakar Al-Fallas, datang ke Baghdad. Sang syekh kemudian menceritakan bahawa dia pernah bertemu dengan penganut Syiah yang percaya dengan reinkarnasi. Syekh itu bercerita, aku melihat ada seekor kucing di hadapan orang itu. Dia mengelus-elus kucing tersebut dan mengusap-usap di antara dua mata haiwan ini. Kemudian aku melihat kucing tadi mengeluarkan air mata seperti kucing pada umumnya sewaktu diperlakukan demikian. Namun herannya, si penganut Syiah tersebut menangis kencang. Sekencang-kencangnya, nangis sangat. Maka aku bertanya kepadanya, kenapa kamu menangis? Dia menjawab, celaka kamu. Tidakkah kamu lihat bahawa kucing ini menangis setiap kali aku mengelus tubuhnya? Inilah reinkarnasi ibuku. Dia tahu pula ibu dia yang pun direinkarnasi. Subhanallah. Sungguh aku sama sekali tidak ragu. Dia boleh yakin dengan 100% dia yakin. Ia berlindang air mata kerana melihatku bersedih. Syekh melanjutkan kisahnya. Penganut Syiah itu pun mengajak bicara kucing tersebut seperti berbicara dengan orang yang mengerti pembicaraannya. Adapun kucing itu hanya mengiung sesekali. Kemudian aku bertanya kepadanya, apakah kucing ini mengerti apa yang kamu bicarakan? Dia menjawab, ya. Aku kembali bertanya, apakah kamu juga mengerti ngiungannya? Dia lalu menjawab, tidak. Maka aku mengatakan kepadanya, berarti kamu adalah orang yang dimasuki roh lain, sedangkan kucing itu adalah seorang manusia. Dia dikasih macam sarkastik lah kata dia. Jadi dengan itu kalimah yang dikatakan tadi, supaya dia berfikir bahawa tanggapan dia terhadap reinkarnasi sebenarnya bukanlah sesuatu yang bersumber daripada dalil yang kukuh. Jadi tak boleh sebenarnya dia mempercayai. Jadi dengan itu kita lihat bagaimana iblis melakukan tipu daya kepada manusia apabila dia mempercayai sesuatu yang tidak sepatutnya dia mempercayai. Terlebih lagi apabila dia mempercayai bahawa kucing tadi adalah daripada reinkarnasi mak dia, Pak. Allah musta'an. Kita pergi pada talbis iblis terhadap umat Islam dalam masalah akidah dan agama. Silakan. Talbis iblis terhadap umat Islam dalam masalah akidah dan agama. Ibnul Jauzi berkata, iblis menyusup ke dalam akidah umat ini, yakni kaum muslimin, dari dua jalan. Pertama, taklid buta pada nenek moyang dan pendahulu mereka. Kedua, tenggelam dalam masalah-masalah yang tidak diketahui ujung ataupun pangkalnya. Bahkan orang yang tenggelam itu tidak akan bisa sampai pada kedalamannya. Iblis menjerumuskan semua orang yang termasuk ke dalam golongan kedua ini kepada kerancuan. Kerancuan bagi siapa yang menempuh jalan pertama. Iblis membuat kerancuan atas orang-orang yang bertaklid dengan membisikkan bahawa dalil-dalil yang tidak jelas dan kebenaran masih samar, sedang taklid itu jalan selamat. Sebenarnya sudah banyak orang yang tersesat di jalan ini. Bahkan kerana taklid inilah umat Islam pasti akan binasa. Pasalnya orang-orang Yahudi dan Nasrani taklid pada nenek moyang dan para ulama, rabi dan pendeta mereka, hingga mereka pun tersesat. Demikian juga orang yang menimpa orang-orang jahiliah. Ketahuilah bahawa alasan yang dengannya orang-orang tersebut menyanjung taklid justru membuat diri mereka terjadi tercela. Sebab bila memang dalil-dalilnya tidak jelas serta kebenaran diyakini masih samar, seharusnya taklid ditinggalkan agar tidak menjerumuskan ke dalam kesesatan yang telah nyata ini. Sungguh Rabb kita Allah Subhanahu wa ta'ala mencela orang-orang yang bertaklid pada nenek moyang dan leluhur mereka. Demikian bagaimana termaktub dalam Al-Quran. Allah Azza wa Jal berfirman, wa kadzalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna
آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. Dan demikian juga ketika kami mengutus seorang pemberi peringatan sebelum engkau Muhammad dalam suatu negeri, orang-orang yang hidup mewah di negeri itu selalu berkata, sesungguhnya kami mendapati nenek moyang kami menganut sesuatu agama, dan sesungguhnya kami sekadar pengikut jejak mereka. Rasul itu berkata, apakah kamu akan mengikuti juga? Sekalipun aku membawa untukmu agama yang lebih baik daripada apa yang kamu peroleh dari agama yang dianut nenek moyangmu. Quran Surah Az-Zukhruf ayat 23 ke 24. Yang dimaksudkannya adalah, apakah kalian akan mengikuti mereka? Allah Azza wa Jal berfirman, innahum alfau aba'ahum dallin fahum ala atharihim yuhra'un. Sesungguhnya mereka telah mendapati nenek moyang mereka dalam keadaan sesat, lalu mereka tergesa-gesa mengikuti jejak nenek moyang mereka. Quran Ash-Shafat surah ayat ke-69 hingga 70. Ibnul Jauzi berkata, ketahuilah, orang yang bertaklid sejatinya tidak benar-benar meyakini kebenaran pendapat yang diikutinya. Bahkan dengan bertaklid, seseorang telah menyia-nyiakan fungsi akalnya, kerana akal itu diciptakan untuk berfikir dan merenung. Maka tercelalah seseorang yang diberi lilin untuk menerangi jalan, namun dia malah mematikannya dan berjalan dalam kegelapan. Ketahuilah bahawa pada umumnya orang-orang yang mengikuti suatu mazhab akan mengagungkan salah seorang tokohnya, yang kemudian mereka pun mengikuti pendapatnya tanpa merenungkan dahulu isi ucapannya. Ini jelas termasuk kesesatan yang nyata, sebab seharusnya yang diperhatikan adalah perkataan, bukan yang berkata. Sebagaimana yang jawapan Ali bin Abu Talib alaihi salam radhiyallahu an kepada Al-Harith bin Haus, yang pernah menegaskan kepadanya, apakah engkau mengira kami menyangka Talha dan Az-Zubair berada di atas kebatilan? Maka Imam Ali pun berkata kepadanya, wahai Haris, perkara ini rancu atasmu. Sesungguhnya kebenaran itu tidaklah diketahui dengan ketokohan seseorang, tetapi kenalilah kebenaran, niscaya kamu akan mengenali ahli pengikutnya. Imam Ahmad bin Hanbal pernah mengucapkan, di antara tanda sempitnya ilmu seseorang iaitu sikap taklidnya atas orang lain dalam perkara akidah. Jika ada yang berkata, orang-orang awam tidak mengetahui dalil, bagaimana mungkin mereka tidak boleh bertaklid? Maka akan kami jawab, dalil dalam perkara akidah, keyakinan, sangatlah jelas, sebagaimana yang telah kami sebutkan dalam bahasan mengenai penganut Dahriyah. Dalil semacam itu tidaklah samar bagi seorang yang berakal. Sementara masalah-masalah furuk cabang syariat, kerana begitu banyak kasusnya, maka tentu saja sulit bagi orang awam untuk mengetahuinya. Malahan besar kemungkinan salahnya dalam memahami. Maka itu yang paling maslahat bagi orang awam adalah bertaklid pada para ulama yang sudah mendalami serta mengkaji ilmu agama secara luas. Dengan kata lain, ijtihad orang awam ada pada pemilihan ulama yang akan dia ikuti atau ditaklid olehnya. Ibnul Jauzi berkata, adapun kerancuan jalan kedua, setelah iblis berhasil menyesatkan orang-orang bodoh dengan menjerumuskan mereka ke dalam kubangan taklid dan mengiring mereka layaknya binatang ternak, ia melirik orang-orang yang pandai dan lalu berusaha menyesatkan mereka sesuai dengan kadar kemampuan dirinya dalam menguasai diri mereka. Menguasai diri mereka. Di antara mereka ada yang digoda oleh iblis untuk menganggap buruk sikap taklid dan diperintahkan untuk berfikir
Lantas iblis mulai menyesatkan setiap individu dengan kecerdikannya dalam menggoda. Di antara mereka ada yang diperlihatkan iblis bahawa mengikuti lahiriah syariat adalah satu kelemahan. Lalu iblis mengirim mereka untuk mengikuti ajaran filsafat. Iblis akan terus-menerus berupaya menyesatkan hingga benar-benar mengeluarkan mereka dari Islam. Di antara mereka ada yang disesatkan iblis untuk tidak meyakini selain sesuatu yang bisa dicerap oleh panca indera. Atas orang-orang ini kami menanyakan, apakah kalian mengetahui kebenaran pendapat kalian itu dengan indera? Bila mereka menjawab ya, berarti mereka bersikap sombong, kerana indera kita tidak mengetahui yang mereka katakan. Sebab sesuatu yang dapat diketahui dengan indera tidak akan diperselisihkan. Jika mereka mengatakan tidak, tapi dengan selain indera, maka dengan sendirinya mereka membantah pendapat sendiri. Di antara mereka itu ada yang digoda iblis untuk benci terhadap taklid. Lantas dijerumuskan untuk tenggelam ke dalam ilmu kalam dan mempelajari ajaran-ajaran filsafat agar dia bisa keluar menurut anggapannya dari lingkup orang-orang awam. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jadi iblis telah melakukan talbisnya terhadap umat Islam dan dilakukan dalam masalah akidah dan agama. Ibn Jauzi mengatakan iblis menyusup ke dalam akidah umat ini, yakni kaum muslimin, dari dua jalan. Pertama, taklid buta pada nenek moyang dan pendahulu mereka. Taklid buta mana membabi buta, mengikut akan nenek moyang mereka dan pendahulu mereka. Kedua, tenggelam dalam masalah-masalah yang tidak diketahui ujung ataupun pangkalnya. Bahkan orang yang tenggelam itu tidak akan bisa sampai pada kedalamannya. Iblis menjerumuskan semua orang yang termasuk dalam golongan kedua ini kepada kerancuan. Kerancuan bagi siapa yang menempuh jalan pertama. Iblis membuat kerancuan atas orang-orang yang bertaklid dengan membisikkan mereka dalil-dalil yang tidak jelas dan kebenaran masih samar. Sedangkan taklid itu jalan selamat. Sebenarnya sudah banyak orang yang tersesat di jalan ini. Bahkan kerana taklid inilah umat Islam pasti akan binasa. Pasal orang-orang Yahudi dan Nasrani taklid kepada nenek moyang dan para ulama, rabai dan pendeta mereka, hingga mereka pun tersesat. Demikian juga dengan orang-orang jahiliah. Ketahuilah bahawa alasan yang dengannya orang-orang tersebut menyanjung taklid justru membuat mereka menjadi tercela. Sebab bila memang dalil-dalilnya tidak jelas serta kebenaran diyakini masih samar, seharusnya taklid ditinggalkan. Sepatutnya apabila dah tahu bahawa dia bukan satu dalil, tinggalkan daripada melakukan taklid, agar tidak menjerumuskan ke dalam kesesatan yang telah nyata ini. Sungguh Rabb kita Allah Subhanahu Wa Taala mencela orang-orang yang bertaklid kepada nenek moyang dan leluhur mereka. Demikian sebagaimana termaktub dalam Al-Quranul Karim. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa kadzalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummah wa inna ala atharihim muqtadun qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum." Dan demikian juga kami mengutus seorang pemberi peringatan sebelum engkau wahai Muhammad dalam suatu negeri. Orang-orang yang hidup mewah di negeri itu selalu berkata, sesungguhnya kami mendapati nenek moyang kami menganut suatu agama dan sesungguhnya kami sekadar pengikut jejak-jejak mereka. Rasul itu berkata, apakah kamu akan mengikutinya juga? Sekalipun aku membawa untukmu agama yang lebih baik daripada apa yang kamu peroleh.
yang kamu peroleh dari agama yang dianuti nenek moyang kamu. Yang dimaksudkannya adalah apabila kalian akan mengikuti mereka. Dan Allah SWT berfirman lagi, innahum alfau aba'ahum dhallin fahum ala atharihim yuhra'un. Sesungguhnya mereka telah mendapati nenek moyang mereka dalam keadaan sesat, lalu mereka tergesa-gesa mengikut jejak nenek moyang mereka. Dah tahu nenek moyang mereka sesat, mereka bergegas mengikut pada nenek moyang mereka. Ibn Jauzi berkata, ketahuilah orang-orang yang bertaklid sejati tidak benar-benar meyakini kebenaran pendapat yang diikutinya. Bahkan dengan bertaklid, seorang yang telah menyia-nyiakan fungsi akalnya. Kerana seorang yang apabila bertaklid, orang tu pasti tak menggunakan akalnya untuk berfikir tentang rasional atas apa yang diikutinya. Kerana akal itu diciptakan untuk berfikir dan merenung. Maka tercelalah seseorang yang diberi lilin untuk menerangi jalan, namun dia malah mematikannya dan berjalan dalam kegelapan. Ketahuilah bahawa umumnya orang-orang yang mengikuti suatu mazhab akan mengagungkan salah seorang tokohnya, yang kemudian mereka akan mengikut pendapatnya tanpa merenung dahulu isi ucapannya. Ini apa yang telah berlaku, kita lihat kepada Ali radhiyallahu anhu. Apabila Harith bin Auf yang pernah menegaskan kepadanya, apakah kamu mengira kami menyangka Talha dan Zubair berada di atas kebatilan? Dia berhujah dengan Talha dan Zubair radhiyallahu anhu. Maka Imam Ali pun berkata kepadanya, wahai Harith, perkara ini rancu atasmu. Kamu tidak jelas perkara tersebut. Sesungguhnya kebenaran itu tidaklah diketahui dengan ketokohan seseorang, dengan orang tu orang yang masyhur, orang yang kukuh, orang yang kuat dalam agama ni. Tetapi kenalilah kebenaran, nescaya kamu akan mengenali ahli pengikutnya. Jadi dengan itu kita kenali suatu kebenaran dan kita akan tahu bahawa sesiapa tu dalam kebenaran tersebut. Imam Ahmad bin Hanbal pernah mengucapkan, di antara tanda kesempitnya ilmu seseorang itu sikap taklidnya atas orang lain dalam perkara akidah. Jika ada yang berkata orang-orang awam tidak mengetahui dalil, bagaimana mungkin mereka tidak boleh bertaklid? Hujahnya selalu datangkan, ini orang awam. Orang awam tak tahu nak gunakan dalil. Jadi kita perlu bertaklid. Mereka selalu mengatakan. Maka kami jawab, dalil dalam perkara akidah, keyakinan, sangatlah jelas bagaimana yang telah kami sebutkan dalam bahasan mengenai penganut Dahriyah. Dalil semacam itu tidaklah samar bagi seorang yang berakal. Dalil semacam itu tidak sama bagi orang yang berakal, sementara masalah-masalah furuk cabangan syariat, kerana begitu banyak kasusnya, maka tentu saja sulit bagi orang awam untuk mengetahuinya. Malahan besar kemungkinan salahnya dalam memahami. Maka yang paling maslahah bagi orang awam adalah bertaklid kepada para ulama yang sudah mendalami serta mengkaji ilmu agama secara luas. Dengan kata lain, ijtihad orang awam ada pada pemilihan ulama yang dia ikuti atau ditaklid olehnya. Jadi dengan itu, kita kalau nak bertaklid pun, apabila kita tahu bahawa seseorang ulama itu, kita tahu dia mengambil dalil-dalilnya daripada hujah-hujahnya dengan dalil. Jadi kalau itu kita mengikut ulama tersebut, dengan kita mengikut ulama tersebut, maka kuranglah kita punya celaan terhadap mengikut dengan membabi buta suara. Ibn Jauzi berkata, adapun kerancuan jalan kedua setelah iblis berhasil menyesatkan orang-orang bodoh dengan menjerumuskan mereka ke dalam kubangan taklid dan menggiring mereka layak binatang ternak. Ini daripada apa yang Allah SWT menyamakan orang yang melakukan taklid. Balhum adall, mereka bahkan lebih sesat daripada binatang-binatang ternakan. Ia melirik orang-orang yang pandai dan lalu berusaha menyesatkan mereka sesuai dengan kadar kemampuan dirinya dalam menguasai diri mereka. Di antara mereka ada yang digoda oleh iblis untuk menganggap buruk sikap taklid dan diperintahkan untuk berfikir
lantas iblis menyesatkan setiap individu dengan kecerdikannya dalam menggoda. Jadi dia datang dengan godaan dia, jadi gunakan bermacam cara godaan tersebut. Dia, dengan itu mereka pun tergoda. Di antara mereka ada yang diperlihatkan iblis bahawa mengikuti lahiriah syariat adalah suatu kelemahan. Lalu iblis menggiring mereka untuk mengikuti ajaran filsafah. Jadi perkara falsafah mulalah mereka tertarik dengan hujah-hujah falsafah sebagainya. Hujah-hujah falsafah dengan mereka menggunakan hujah-hujah ilmu kalam. Iblis akan terus-menerus berupaya menyesatkan hingga benar-benar mengeluarkan mereka dari Islam. Jadi itulah kerja iblis. Dia akan berusaha bagaimana sesuatu orang ini sampai terkeluar daripada agama Islam. Di antara mereka ada yang disesatkan iblis untuk tidak meyakini selain sesuatu yang bisa dicerap oleh panca indera. Atas orang-orang ini kami menanya, apakah kalian mengetahui kebenaran pendapat kalian itu dengan indera? Bila mereka menjawab ya, berarti mereka bersikap sombong kerana indera kita tidak mengetahui yang mereka katakan. Jadi itu dasarnya. Kalau dia kata melalui dapat diketahui dengan indera, dia kata betul. Lepas kita akan kata indera kita tak memahami itu kan, menunjukkan bahawa bukan dengan indera. Dan jika mereka mengatakan tidak, tapi dengan selain indera, maka dengan sendirinya mereka membantah pendapat sendiri. Jadi sebenarnya bukanlah daripada sudut apa yang mereka katakan. Di antara mereka itu ada yang digoda iblis untuk benci terhadap taklid, lantas dijerumuskan untuk tenggelam ke dalam ilmu kalam dan mempelajari ajaran-ajaran filsafat agar bisa keluar menurut anggapannya dari lingkup orang-orang awam. Jadi sebab itu golongan ini mereka mula masuk dalam perkara-perkara ilmu kalam sebagainya, sehingga ada yang mengatakan bahawa dengan mereka masuk dalam ilmu kalam lebih selamat. Padahal selamatnya adalah berpegang pada dalil-dalil, tapi mereka gunakan ilmu kalam, falsafah mereka mula mempercayai apa yang dihujahkan oleh falsafah. Jadi dengan itu kita lihat itulah daripada tipu daya iblis terhadap manusia. Banyak lagi kita akan bincangkan. Kita berdoa kepada Allah agar sempat kita habiskan. Jadi macam mana pun kita lihat masih panjang lagi, masih banyak kita akan bincangkan. Jadi kita berhenti di sini lah. Kalau ada soalan, sila menjawab, bertanya. Silakan. Ikhwah ataupun dalam kelas ataupun di online, sila bertanya. Ada soalan? Kalau ada terus tulis, boleh tulis di dalam teks, dalam online, ataupun terus bertanya secara berbual. Ada pertanyaan? Ikhwah di dalam kelas ada soalan? Tak ada? Ustaz, Ya. macam mana kalau pendapat yang menyatakan yang semua ni terjadi kerana Allah, jadi kita tak payah nak berusaha ke, ataupun ni semua dah tulisan yang macam pada Tak, itu juga di antara kerana masuk talbis juga apabila kita terus mengatakan Allah SWT, kerana dia akan bawa kita kepada kepercayaan Jabariyah sebagainya, ataupun golongan kita tak percaya pada qadar dan qadar sebagainya. Jadi dengan itu kita perlulah sebagaimana yang Allah SWT menyuruh kita untuk beriman, kita beriman. Jadi jangan kita lakukan sesuatu yang Allah SWT tak suruh. Jadi kalau boleh, sesuatu yang kita percayakan ni mestilah bersumberkan dalil. Nah, ada soalan lain? Ikhwah? Tak ada?
Kalau tak ada, kita akhiri sesi kita. Semoga Allah SWT memberikan kepada kita taufik dan hidayahnya untuk kita sama-sama berusaha menjauhi daripada talbis-talbis iblis. Jadi kita dapat tahu daripada apa yang permulaan yang kita baca buku ni sampai kita sekarang, kita dapati bahawa iblis boleh mentalbiskan kita dengan cara yang pelbagai. Jadi macam mana pun kita minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada talbisat iblis. Janganlah kita berasa aman, tenang dan sebagainya, kerana kita mungkin rasa kita tidak digoda dan tidak tergoda misalnya. Itu adalah salah satu perkara yang mungkin menjadikan kita menjadikan kita golongan yang ditalbis. Semoga Allah SWT sentiasa memelihara kita, dan kita jangan lupa untuk sentiasa meminta perlindungan Allah SWT supaya menjauhkan kita daripada talbisat iblis, kerana talbisatnya sangat leceh, sangat memperdayakan, dan kadang-kadang orang yang telah terangkap dalam talbisnya merasakan mereka tidak apa-apa. Itu adalah satu perkara yang juga kita harus meminta perlindungan daripada Allah supaya memelihara kita dan jauhkan kita daripada terperdaya oleh talbisat iblisnya. Jadi dengan itu, semoga Allah SWT kita akhiri sesi kita. Kalau tak ada soalan lagi, kita akhiri sesi kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.